Kemana hilangnya Nurul, Azwan Roya ataupun Awe? Tekan butang subscribe dan butang loceng kerana ini semua di Mama Sembang Bola. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jika kita bercakap mengenai pemain bintang yang sudah tidak kelihatan kelibatnya dalam kancah Liga Malaysia, sudah pasti banyak nama yang keluar di fikiran kita. Di sini, channel Mamak Sembang Bola mahu membincangkan tentang bekas pemain Kelantan dan Johor Darul Ta'zim, Nurul Azwan Roya ataupun Awe. Nurul Azwan Roya atau lebih mesra dipanggil Awe merupakan pemain sayap terbaik yang pernah dimiliki oleh pasukan Kelantan. Menyertai The Red Warrior pada musim 2011, Awe kemudiannya menjadi sebahagian daripada musim gemilang Kelantan. Pada musim 2011, Awe berjaya membantu Kelantan memenangi Liga Super dan mara ke perlawanan akhir Piala FA menentang pasukan Terengganu. Nurul juga berjaya menjaringkan gol pada perlawanan tersebut, namun tidak cukup untuk membawa Kelantan muncul juara. Pada musim berikutnya, Nurul Azwan Roya ataupun Awe membantu Kelantan memenangi treble dengan menjadi juara Liga Super, Piala FA dan Piala Malaysia. Musim 2012 merupakan pencapaian terbaik Awe bersama Kelantan. Setelah memenangi treble, Nurul Azwan Roya kemudiannya menyertai pasukan yang sedang berevolusi, Johor Darul Ta'zim. Bersama JDT, Nurul Azwan Roya ataupun Awe beraksi dengan baik apabila beliau menyumbang 7 assist dan menjaringkan 4 gol. Akan tetapi setelah 2 musim bersama JDT, Awe kemudiannya dilepaskan dan menyertai pasukan PDRM FA. Pada satu temu ramah bersama media 442, Nurul Azwan Roya menyatakan sukar untuk mendapatkan tempat dalam kesebelasan utama JDT setelah Bujan Hodak dilantik sebagai ketua jurulatih pada 2014. Bersama PDRM, Awe hanya beraksi sehingga pertengahan musim dan beliau kemudiannya dilepaskan bersama-sama pemain pertahanan Muslim Ahmad kerana prestasi yang tidak memuaskan. Setelah dilepaskan PDRM, Nurul Azwan Roya kembali ke bumi Johor dan kali ini beliau mewakili Johor Darul Ta'zim 2. Namun, jodoh Awe bersama JDT 2 tidak kekal lama apabila beliau dilepaskan pula pada penghujung musim 2016. Sumber Inikan Bola pula mengatakan, kini Nurul Azwan Roya ataupun Awe dikabarkan tidak terikat dengan mana-mana pasukan dalam saingan Liga Malaysia. Satu perkara yang amat disayangkan kerana beliau merupakan pemain sayap terbaik yang pernah beraksi dalam kancah Liga Malaysia. Awe juga antara pemain yang menjadi nadi utama dalam era kegemilangan pasukan Kelantan ataupun The Red Warriors di samping Nur Syahrul, Idlan Talaha, Badri Razi, Khairul Fahmi Cikmat dan Daud Su Jamaluddin. Sampai di sini sahaja untuk anda yang menonton. Terus kekal bersama channel Mamak Sembang Bola. Sokong Liga kita. Sokong Bola Sepak Malaysia. Sokong channel Mamak Sembang Bola. Assalamualaikum. Salam. Jumpa lagi.